budak-budak tengah kat situ tu beratur ramai. Tunggu mengaji tu rumah. Ustazah dia baru buka lampu, kawan-kawan. Inilah cik nak, pasal suami cik nak dia pergi station, jadi cik nak semua kena handle cak lagi ni lepas-lepas balik ngaji. Balik rumah solat isya apa macam tu 9:30. Cik nak keluar balik pergi ambil anak cik nak balik kerja. Gitulah kawan-kawan. Doakan cik nak sehatlah ya. Boleh pergi mari, pergi mari. Dan dipermudahkan urusan cik nak. Assalamualaikum kawan-kawan. Jumpa lagi dengan saya Cik Nak. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Jom kawan-kawan ikuti Cik Nak antar nak pergi kelas mengaji. Sekarang dah pukul 8. Cik Nak nak antar nak pergi kelas mengaji. Tempat ngaji anak tu dekat je kawan-kawan, dari rumah tu kampung sebelah, tapi Cik Nak tak berani jalan kaki, takut ada biasa ada cik B, ada babi berkeliaran, jadi cik nak takut. Jadi cik nak bawa kereta lah. Nanti boleh langgar. Tak boleh langgar. Itulah rutin cik nak ni. Hari-hari yang tak nak ngaji. Gelak tak kalau itu dek? Oh gelak. Untuk lampu kereta gelak. Gelak macam. Gelak guguk. Cik nak ni on the way ni. Gelak ni kawan-kawan tengok. Gelak. Kampung cik nak. Tapi tengok dekat telefon. Mana dia lain. Ini gelak ni kampung. Ini macam CCTV mama. Yalah, gelak kan. Dulu tak ada babi-babi itulah kawan-kawan. Lepas tu dia orang sekarang tamat-tamatun tu dia buat, ada nak buat pondok tahfiz macam tu kan, di itu dilupuskan. Jadi sekarang banyak tak ada tempat mungkin bersembunyi babi tu. Jadi berkeliaran suka-suka dia. Tengah hari pun dia berjalan. Ini kawasan kampung cik nak ni mah, bila malam hari tak gelap mana sebetulnya lalu jalan. Tapi demi keselamatan kan anak cik nak kecil-kecil ni, umur 10 tahun dengan 5 tahun, jadi cik nak hantar lah. Bismillahirrahmanirrahim. Selikuh nak sampai. Ada jalan yang ada lampu, ada yang tak ada lampu, gelak guguk gitulah. Ada lampu dah. Tak ada lampu, tak ada lampu jalan. Di dalam kampung ni kawan-kawan. Banyakkan rumah lama-lama gitu, bumbung tinggi-tinggi macam ni, rumah kayu dekat Terengganu. Sini kampung. Ini kampung. Yalah. Kampung sama dekat depan tu biasa cik nak beli, tempat cik nak beli goreng pisang. Goreng pisang. Goreng pisang. Goreng pisang, ngap ngap ngap.
Ini gede kecil nih. Tutup lah. Dia dari Cina mula-mula kawin dulu jual ABC apa, tapi sekarang tinggal goreng pisang. Dia mie goreng dia pun 50 sen kawan-kawan. Oke, dah nak sampai. Tak ada dua ABC. Tak tok, tak cukup tangan sih ni tok. Tok menang tangan siapa nok? Nok. Dulu ada nok dia tolong kan. Siapa yang tolong? Apa nak kita tolong? Nak dia banyak ada kecil. Tada, dah sampai. Dah sampai kawan-kawan, tapi berhantu. Budak-budak kecil-kecil mengaji. Tutup. Sini sini. Mak, mak teh dah buka pintu hey. Lagi. Amin cepat. Bapak Raya pun ada cepat. Mama tunggu kat situ. Bapak pula tu. Mama tu. Mama tunggu dalam kereta. Cepatlah Bapak Raya ada tu cepat. Nanti ada kita lalu belakang. Amin buat malas dia lah. Tak mau ngaji gitu. Dia tu kecil. Cik nak tak boleh nak itu. Tak nampak bawa kereta. Jadi dia kecil. Jadi cik nak pastikan dia betul-betul dah turun. Takut. Tapi tempat ngaji dia tak buka lagi. Ramai budak-budak menunggu kawan-kawan. Ustazah dia baru sampai. Sensor dia kerja nak ni pupu-pupu-pupu. Kalau ni tahu kenapa. Okay, cik nak tunggu dalam kereta ni je. Tu, budak-budak tengah kat situ tu beratur ramai. Tunggu mengaji tu rumah. Ustazah dia baru buka lampu kawan-kawan. Inilah cik nak. Pasal suami cik nak barbecue station. Jadi cik nak semua kena handle. Cak lagi ni lepas-lepas balik ngaji. Balik rumah. Solat isa apa macam tu. 9:30. Cik nak keluar balik. Pergi ambil anak cik nak. Balik kerja. Gitulah kawan-kawan. Doakan cik nak sehat lah eh. Boleh pergi mari, pergi mari. Dan dipermudahkan urusan cik nak. Tu yang baru sampai naik motor. Lama dah anak-anak cik nak dari Ali, anak yang nombor 2 tu. Ngaji kat sini dari cik nak pindah Terengganu tu. Budak-budak ngaji dekat sini. Dah Ali dah habis ngaji. Ifah dah habis ngaji, tinggal Bunga dengan Amin. Betulnya dekat sekolah tu ada ngaji dah. Ustazah dia ajar ngaji, tapi cik nak hantar pergi kelas ngaji juga dekat kawasan rumah ni. Seminggu 3 kali, hari Ahad, Isnin, Selasa. Dekat sini. Biarlah kawan-kawan. Biar dia pandai. Tak apa, mak dia penat-penat. Mak dia dah tak pandai, kena anak dia kena pandai. Betul tak? Tunggu dalam kereta. Sementara Amin siap ngaji. Tadi macam mak dia tak berapa okey. Tak nak pergi ngaji. Tak tahu kenapa. Dia ngantuk kawan-kawan. Balik sekolah tadi tu dia tak tidur. Lepas tu petang tu cik nak mandikan makan roti 2 keping. Macam dia dah ngantuk mata nak tidur awal. Tak tahu nanti macam mana cik nak, nak ambil kakak tu. Takut dia tertidur. Kalau dia tertidur, cik nak tinggal lah. Biar dia duduk rumah dengan anak cik nak nombor 4. Cik nak pergi kejap je nak ambil kakak tu balik kerja. Tak siap lagi anak cik nak kawan-kawan. Ada yang dah siap. Cik nak dah sempat lagi cik nak baca surah Al-Mulk dalam kereta tadi. Kalau tak takut, tak terkejut kan. Tapi anak tak siap lagi. Tu anak orang lain. Keluar. Dia kalau kita datang pukul 8 pun dah ada budak-budak kat luar tu beratur tunggu.
Oke, kawan-kawan, anak cik nak dah siap mengaji tu, lari nak masuk dalam kereta. Aduh. Dah siap ngaji? Dah. Oke, alhamdulillah. Oke, kawan-kawan, anak cik nak dah siap mengaji. Amin, buat apa mengikut gitu hodohnya, ya Allah, ya Rabbi. Oke, sekarang cik nak nak balik rumah. Terima kasih sudi tengok vlog cik nak. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan tombol notifikasi. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye.